guys, Assalamualaikum. Hari ni Teyn buat look ni. Jadi siapa yang nak tengok macam mana Teyn buat mata macam ni, silalah tengok video Teyn ni sampai habis. Tada! Lauriene Cosmetics Palette. Ni Edisi Stardust Glam Edition Palette. Kat dalam ni best sebab dah ada brush dia bagi. So Teyn nak try pakai brush yang dia bagi je. Sebab bentuk dia memang boleh dipakai. Cantik gila. Okay, double ended. Satu untuk blend, satu lagi macam untuk apply shimmer ataupun nak buat bawah mata boleh. So kita akan try. Oh, sebelum tu biar Teyn buat kening dulu lah. Sebentar ya. Okay, so mula-mula kita akan ambil soft brown. Oh, pick up produk bagus. Okay, so Teyn akan letak dulu. Oh, blending dia pun not bad. Lembut brush dia. Dapat free tau brush ni. Guys, the colour is very nice. Ambil sekali je pun dah cantik. Dah cukup untuk buat satu mata. Okay, so kita ambil warna Cocoa Slate ni. Rasa terbalik kot Cocoa Slate dengan Pink Cleo ni. Kita ambil colour ni. Tak kat hujung. Warna ni memang pigmented gila lah. Okay, so next Teyn akan ambil warna soft brown tu juga. Dia akan buat bawah mata. Pakai brush yang kat belah belakang pula. Memang nice lah dia punya brush. Tak tipu, serius. Dia pick up produk bagus, blending bagus. Lembut. Tak sakitkan mata. And dekat sini Teyn nak letak warna bright gold. Ambil dengan jari je. Ooh, so nice guys. Wih, lawannya. Bila korang sentuh dekat palette tu, dia rasa lembut gila macam velvety tau. So untuk atas mata tu Teyn nak letak glitter dia sikit. Oh wow. Ish, cantik ya. Teyn just dab-dab je, dia dah melekat dah. Teyn nak pakai Lauriene Edisi kod copper kat bawah mata. Lepas tu kat atas ni Teyn nak pakai eyeliner dan juga mascara. Jom kita contour menggunakan contour yang dah ada kat dalam palette ni. Warna contour dia pun cantik. Memang sesuai untuk contour. Sebab Teyn tak suka contour yang macam nampak merah tau. Kita pakai blusher. Pekat rupanya. So korang kena tap off sikit. Ambil sikit pun dah cukup. Mari kita highlight. Okay, highlight ni. Uish. Mengancam. Highlight dia mengancam guys. Senang tau, dalam palette ni semua dah ada. Sesuai untuk travel. Tak payah nak buat banyak. Teyn ni memang suka highlight tau. Dia suka highlight banyak. Dan dekat hidung. Wow. Okay, so highlight ni Teyn nak letak kat hujung mata sikit. Okay, so contour pipi sikit. So yeah, thank you guys for watching. Bye.